No, mengenai uno. Nah, mengenai uno. Masih mengenai. Oh, sudah naik negeri Cina. Mestian mengucuk. Anem lo sendo. Di final. Final sih. Kau jangan dalam getak lah ya. Ayo nanti atas kata kamu ter. Sehingga semua lah unan yan. Dikit lah Christian. Aku sering mojo. Pal-palan waktu dalam motor tua. Dikit sama saya. Dikit-dikit bang. Oh no, unan yan. Ini usul nih yan. Baik nasi dan ya. Ya, Christian. Oh, ibarat tu lontar tukar deh. Oh, my God.
Sar, que nagame tanya wa kristan la casa. Sar, ya pamet amu. Bukan XR nak nara. Pamin di bentang kru ramu dadmu. Ya ring na lutsanen. Dang XR na. Jalan tahu lagi menutup topi aku di rumah mana? Dan gelaga serayu tahu pensi nak ni. Ha. Balbalai. Bukan lah, esas dia pun. Jangan lah, esas mana bicara mau rayu tahu pensi tu. XR pula. No, ayo tawon saya. Kumparan.
La casa era, o sea, un barán. Uy, van para con uno. A los cuernos, mira. Mami, Kaya nila mo na tapyo sa dami. Ah, okay. Kinauna, ikarwa kita na. Natulot na motor na ito na pisa ko. Kaso training na. Ariya mo to, ariya mo rin. Hindi na, tapakso ka. Ah, why? Ubos na roto na. Kaso na lang. Aku dah tengok korea tu. Teruah sama aku rumah tegal. Terus jaga aku benda teruah Arab tanah air tarian. Ah lain lain kali nak bertikan negeri salam. Tindang. Arab. Gak bergerak terus ini. Jarak lagi, mana nak berseraya? Ia itu makan mau. Jawa. Malang. Ayuh kawan si Christian. Kalau kasih. Nay nay mong loy, tang na set boy mo. No, no kada ni. Apre main basket ra. Wait na butuh intra. Ina pa? Kap kap aternya. Si kapan boy? Main intra main kada dua. Wai wai. Ayo kawan saya, kita mau beli buat bekerja antara teman. Nah, mengapa kita dah berada di negeri yang jelas? Tak terdengar. Nampak pagan, nampak gini lewat. Ayo, sama kita beli buat bekerja kerja. Belok, belok, kerja apa? Kerja apa ini? Tak perlu motor lah. Kau ini tak perlu pegasi na. Bantar lagi. Mana cepat? Bantar bantar motor na. Kau ni yang mangga hebat ni. Masih kau cuba saya apa? Jenisar lah, jenisar lah. Jenisar nak lagas kisah nak jadi siap. So, satu pasir. Nak lagas kisah tapi aku bayar itu ni. Takkan jadi. Jangan lagi ke sana. Dari Bundag. Paya mana? Ini no Alexo. Benar. Mana
¿Qué es eso? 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 No, ¿Qué pasa, Herman? ¿Cómo andas, bro? ¿Qué pasa, Herman? ¿Qué pasa, Herman?